Beg tangan dan kasut tumit tinggi merupakan dua barangan yang sangat sinonim dengan golongan wanita. Namun, tahukah anda bahawa kedua barangan ini serta beberapa lagi barangan wanita pada masa kini asalnya dicipta untuk golongan lelaki? Tidak dapat dipastikan dengan jelas bagaimanakah pertukaran ini boleh berlaku, tetapi adakalanya ia terjadi kerana barangan yang dicipta itu lebih sesuai digunakan orang wanita berbanding lelaki. Selain itu, ada juga barangan yang lebih mendapat permintaan daripada golongan wanita menyebabkan penjual lebih memfokuskan pemasaran terhadap golongan wanita sahaja. Nombor 1. Cangkuk bra. Mark Twain, seorang penulis terkenal, tidak gemar memakai suspenders. Suspender merupakan tali yang akan digantung pada bahu bagi memastikan seluar tidak terlondeh atau terlucut ke bawah. Maka, beliau telah mencipta pencangkuk besi yang boleh mengetatkan seluar di bahagian pinggang. Pencangkuk besi yang diciptanya itu sama dengan apa yang biasa terdapat pada bra wanita. Ciptaannya ini juga telah dipatenkan pada tahun 19 Disember 1871. Pencangkuk ini asalnya digunakan untuk baju, seluar, seluar dalam dan korset sebelum akhirnya menjadi elemen wajib yang ada pada setiap bra. Nombor 2. Kasut tumit tinggi. Pernah tengok orang lelaki berkasut tumit tinggi seperti wanita? Tahukah anda rekaan kasut tumit tinggi yang sinonim dengan wanita ini asalnya dicipta untuk lelaki? Hanya pada abad ke-17 golongan wanita mula menggunakan kasut tumit tinggi ini. Rekaan kasut sebegini pertama kali dicipta untuk askar Parsi pada abad ke-10. Rekaan sebegini membolehkan kasut mereka memijak tempat pemijak yang dipasang pada kuda dengan lebih kukuh, seterusnya membolehkan mereka memanah ataupun melakukan serangan terhadap musuh ketika menunggang kuda. Golongan wanita mula memakai kasut bertumit tinggi kerana rekaan kasut sebegini akan menjadikan kaki mereka kelihatan lebih kecil. Pada waktu tersebut, kebanyakan wanita memakai skirt panjang yang sampai ke pergelangan kaki mereka. Oleh itu, memakai kasut bertumit tinggi akan menjadikan bahagian kaki hadapan mereka tersorok daripada pandangan ketika berdiri berhadapan dengan orang lain. Nombor 3. Beg tangan. Wanita dan beg tangan sememangnya tidak boleh dipisahkan. Ianya umpama talian hayat bagi seseorang wanita yang mengandungi segala macam barangan keperluan mereka. Namun, jangan terkejut kerana asalnya beg tangan dicipta untuk orang lelaki zaman dahulu memandangkan pakaian mereka tidak mempunyai poket untuk meletakkan wang. Konsep beg tangan moden yang dilihat pada masa kini wujud pada awal 1900. Pereka fashion pada waktu itu menggunakan reka bentuk beg tangan lelaki tetapi diubah suai sedikit seperti penambahan tali dan beberapa poket dalaman bagi menjadikannya lebih praktikal. Namun, pada masa kini kita boleh lihat semakin ramai golongan lelaki mula menggunakan kembali beg tangan bagi meletakkan gadget seperti telefon pintar dan tablet. Malah, penggunaan beg tangan bagi orang lelaki juga diterima luas sebagai fashion pada masa kini. Nombor 4. Pad pakai buang. Pad height yang boleh didapati secara meluas pada masa kini hanyalah dicipta semasa Perang Dunia Pertama. Salah seorang pekerja syarikat Kimberly Clark Corporation menemui sejenis kapas kemudiannya diberi nama Selucotan yang mempunyai kadar resapan 5 kali ganda lebih baik daripada kain kapas biasa dan jauh lebih murah. Selucotan kemudiannya dijadikan bahan utama membuat kain pembalut luka, dressing, bagi askar yang tercedera. Walau bagaimanapun, para jururawat wanita kemudiannya mula merasakan bahawa bahan selucotan ini sangat sesuai sebagai pelapik bagi meresap darah haid mereka. Namun, pihak Kimberly Clark tidak pernah menghiraukan akan perkara ini sehinggalah permintaan terhadap selucotan turun mendadak selepas perang. Dengan melakukan sedikit perubahan pada reka bentuknya, maka pada tahun 1920, pad pakai buang pertama dunia telah dijual dengan menggunakan nama Kotex. Nombor 6. Skinny Jeans. Sejarah skinny jeans amat berkait rapat dengan sejarah seluar jeans itu sendiri. Seluar jeans pertama dipercayai dicipta oleh Jacob Davis. Beliau merupakan seorang tukang jahit. Pada ketika itu merupakan zaman Gold Rush di California di mana ramai lelaki bekerja sebagai pelombong.
Terdapat permintaan tinggi terhadap seluar tahan lasak dan beliau telah membeli kain tahan lasak kini dikenali sebagai jeans daripada Levi Strauss, pengasas jenama Levi's, dan mula menjual seluar tersebut. Ternyata ia mendapat permintaan yang sangat banyak dan kedua individu ini telah bekerjasama mempatenkan dan menjual seluar ini secara besar-besaran. Jeans pada awalnya hanya dipakai orang lelaki sehinggalah pada tahun 1930 apabila syarikat Levi Strauss & Co. mencipta jenama Lady Levi's Lot 701, sebuah jenama jeans yang dipasarkan untuk golongan wanita. Potongan seluar ini juga berlainan mengikut bentuk potongan kaki wanita. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa ikuti kami di channel Nengok TV.